Sohn. So. Wer ist sein alt Lade auch oder ne? Kann Bauer kommt ich im Berg, ey. Bauer. Ja, aber ich habe keine. Fanta Gimleye, Kafanta. Wetter, Sohn, ich werde nach Sohn gezeigt und dann nach Hook Team Gazi so. Come in, could you cover me? Let me remove my buggy. Okay, can you hold ring? Hey, untrain. Come on, let them there. Oh, Hunta. Me. Me, oh. Hulai, Hung Diam, Hulai, see you. Watch out! Bunker lighting at that gym, but to like him, I watch out! Mark the location. One knock. Gentle. Complete the heart. Nung chi was jump, roll a cheat about, nung chi winner. I'm getting shot. Careful, Jadi tu gari, jauh kakak bapa tu gari juga kilau nungcim nasio. Eh, jeep pun nasio. Go back. Go back. Jauh gari ku bagi kau ni kilau. Bagi. Jeep halong. Kamera lah hentiba. Kau mana? Bos mana hebat tak nak? It's taking 2 damage for sure. Nice, they put smoke, Corona, one smoke, one ring. Oh. Hey, come here now. Watch out. I'm gatekeeping, man. I'll come later. I'm going to go. Sorry, my bad. Keep together and last. Kui Huang bilang, tahu kau apa lagi? Entah apa. Miam cakap kampung atau get ke bawah kampung. Ada. Idera. Miam kau apa lagi? Muk don't waste. Kampung abu fokus tak tu ni. Ada apa fokus itu? Find the type of life, huh?
Kozan sana hitta. Mak ni bau kan ni ya. Zon cik cik tau, zon anak cik tau. Zon nak hitta perlu tak? Zon anak cik. Zon nak hitta perlu. Cik kau ni tak tau. Mark the vehicle.Bagi ada lagi sekarang slide tak orang jalan. Ada semua orang kalian jalan. Zoi pun orang nak semai yang ni. Awang yang sekolah tu sama. Ada semua benda. Gadis itu ni just gadis itu hamdan bo. Layak. Aku layak. Anu ya, aku nak aku nak. Awang yang sekolah tu sama. Tapi.Zon lapo, zon. Kang tahu yang ni ah. Kang kah gaya tu tau. Jalan tu lah. Kang kah shoot lor. Bagi aku tuan dia nak timpang pangat mana dia. Si kau kang kah. Sepu zon buat kita. Aree, gari. Sepu. Mi also zon. Sep. Hey. Hey, sepu zon ni pu.Lift mana aje tu pun, gari sikit tol lah. Lift. Gari tol, ha, boleh. Bye. Mau mana nak? Tapi pun right langsung ha, kan? Hei, betul. Lift mana langsung? Oleh. Ini kita ni orang, ha. Tengok. Ibu bawa cikir telo dah. Amin, nak smoke lah, sangat pot hari ni, sangat nampai. Tak ada tu, so. Ada tu.按照两张红点。Nice, B. 感谢了，兄弟，谢了，兄弟。你有没得出力了吗？师傅，出什么力呐 ？If you have.Mark the location. Da pu na cha pu na kum cha gari pu na kum na. Le phan sa bao. Off. Đi thính chữ lo thính chữ. Nam sang a thính. Tom ai cái xong mai cái chung lại hiện về tim của cái chung lại hiện. Thính a chân pro nó mình nằm ở đây. Đây pu smoke cái xe na thính a chân. Nú sư.New one, right. Yeah, sure. So, what is it? Another one, yeah, sure. Sean, man. Yeah, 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 yeah. Go, go, go. B. Man. One kill, sir. 1 kill, 1 kill.